Trinidad and Tobago bawa barisan pemain terbaik hadapi Piala Kings. Trinidad and Tobago bakal dibarisi pemain terbaik dalam kejohanan Piala Kings di Chiang Mai, Thailand nanti. Pasukan yang berada di ranking 101 FIFA itu bakal membawa 20 orang pemain bagi menghadapi Tajikistan pada 22 September ini. Antara pemain yang bakal dibawa adalah Kirsten Julien yang merupakan pemain muda berusia 23 tahun beraksi di kelab Moldova iaitu FC Sheriff Tiraspol. Beliau merupakan watak penting ketika kelabnya mengejutkan Real Madrid di pentas UCL dengan kemenangan 2-1. Beraksi di pertahanan kiri pasti menjadi nadi utama pasukan Trinidad and Tobago. Trinidad and Tobago juga membawa Levi Garcia yang merupakan penyerang utama AI Athens. Beliau telah pun menghasilkan 13 jaringan daripada 64 penampilan liga setakat ini. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.